اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأدراك النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Perlu diadakannya wisuda hafid 37. Allah turunkan rahmat dengan Al-Quran, jadikan Quran cahaya petunjuk kebenaran. Allah ingatkan kami semua yang lalai, berikan ilmu yang bermanfaat, jadikan Quran bacaan yang kami cintai di malam dan siang. Jadikan Quran penerang, wahai Tuhan, kuasa semesta. Allahumma arhamna bil Quran, waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahman.
menjadi timbahan barokah dari Allah Subhanahu wa taala, di barokah Fatihah.